Assalamualaikum, saya Hairul daripada kedai MD Enterprise. Hari ini saya nak perkenalkan satu barang yang washer untuk model Vanquish dan Equinox 600-800 boleh pakai. Yang ini kita buat design untuk memudahkan, untuk membantu customer-customer yang mengalami masalah shaft dia rosak disebabkan dia punya rubber ni haus. Okay, original dia kat sini, model Vanquish dan juga MyLab. Vanquish dan juga Equinox 600 dan 800. Dia ada satu washer dekat sini. Washer getah untuk lapik sebelum kita pasang coil. Benda ni kalau kita kerap pakai, dia akan haus, dia akan nipis. Dan bila dia nipis, customer tak sedari, dia akan merosakkan shaft yang ni. Akan merosakkan shaft ni. Dia lama-lama, bila shaft ni rosak, diorang ketatkan skru dan akan menyebabkan coil tu mudah patah. Okay, tu tujuan dia kita buat ni. Kita ikut spek sama lah. Sama size dia 100% kita copy ikut sama. Kualiti dia pun baik. Maksudnya yang ni memang 100% rubber. Yang ni kita copy memang pakai material yang lembut lah. Boleh luntur. Boleh lentur juga. Okay, boleh lentur. Okay, dia bukan terlalu keras. Okay, mudah je cara dia. Pasang je kat sini. Ini contoh shaft. Okay, ni shaft Vanquish. Dia menggantikan. Jadi tuan-tuan yang pakai model Vanquish dan Equinox, tolong check washer ni. Kalau dia dah makan, boleh tengok ikut tepi, dia dah nipis. So kalau dah nipis tu, elok tukarlah dia punya yang washer ni. Okay, washer dia memang kita buat design memang dah lawa. Okay, dah masuk comel, cantik warna merah. Okay, yang ni pun kita dah masukkan. Masuk je kat sini. Ganti, dah pakai-pakai ganti. Sebab benda washer ni kita jual lagi murah berbanding shaft-shaft. Kalau you beli pun dekat 100 lebih. Okay, macam tu je je. Siapa berminat boleh call saya. Barang tak mahal. Nanti saya add untuk penjimatan pos. Nanti saya add dekat Shopee. So tuan-tuan boleh beli melalui Shopee dengan kos penghantaran yang murah. Kalau beli ni saja nak hantar kos pos mahal sikit lah, rugi lah, barang ringan je. Alright, itu saja. Siapa berminat nanti boleh call saya, Hairul 012-630-7782. Terima kasih.